to deal. Aku tengok kat Roblox tu, aku nak tengok belah Green Mountain. Takut ni kalau ada orang kat Green Mountain. Oh, isi baik. Dua orang kat Roblox, seorang kat Green Mountain. Oh, dua orang kat Green Mountain. Aku ni aduh betul ada bleeding, ada bleeding sekali.
Nice. Yes, bagus. What a fight though. Dia selamatkan nyawa aku dah. Aku ingat aku nak mati tadi. Dah hit aku banyak kali. Nice shot. Sikit lagi aku nak mati. Ambil alis pack tu. Okay, dia orang lagi. Oh shit. Okay, minta tu. Berkat helmet. Okay dah, nak gerak lah. Ke nak loot badan kat Roblox? Tak. Sekejap. Okay. Kena ada banyak dressing ni. Balik.